Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. PAS mahu jadi nahkoda kapal perikatan nasional. Bersatu bersediakah diperbudak. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami sayang Malaysia. Saudara-saudara sekalian, kita dapat melihat sekarang pergaduhan, pertikaian, dan juga perebutan kuasa dalam perikatan nasional sudah tidak dapat disembunyikan lagi. Ianya sangat ketara, sangat kelihatan jelas bahwa perikatan nasional bukan gabungan yang kuat. Ianya semakin hari semakin longgar. Cerita saja, tanya saja penganalisis politik yang manapun hebatnya. Di universiti kah, penganalisis kedai kopi kah, penganalisis yang tidak bertauliah kah, semua sedang tahu perikatan nasional sedang bergolak. Pergolakannya pula bukan disebabkan oleh orang luar, tetapi pergolakannya disebabkan karena mereka sendiri, karena saling tuding-menuding, karena saling kuat-menguat siapa yang lebih layak dan siapa yang tidak layak. Persoalannya sekarang, ketika PAS sudah muktamad, sudah nekat untuk menjadi nahkoda kepada perikatan nasional, apa nasib kepada Muhyiddin, apa nasib kepada Parti Bersatu? Bersatu sekarang betul-betul kelihatan sangat tersepit dan terdesak. Mereka kini kelihatan seperti tiada lagi nilai marwahnya, diperkotak-katikkan secara terang-terangan dalam muktamar PAS. Dulu waktu Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu, mana ada Bersatu berani tegur Parti PAS, menegakkan kononnya mereka mau terus memimpin. Tapi sekali PAS muktamar, membuat muktamar PAS, mereka dengan jelas menyatakan keinginan untuk menguasai perikatan nasional. Apa pula pendapat Anda semua? Saudara, sebelum kita teruskan ulasan yang hebat ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami benci pengkhianat. Sekarang saya perkenalkan dulu, ini terapi imun Transfer Factor for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi berfungsi dengan seimbang, kita tidak sembuh daripada penyakit, dan penyakit berakar di dalam tubuh badan kita, bersarang di dalam tubuh badan kita, lalu kita kena penyakit. Tapi terapi imun Transfer Factor for Life ini membantu meningkatkan daya imun badan kita, mendidik imun badan kita supaya jadi bijaksana, dan menyeimbangkan imun badan kita. Apabila imun badan kita sudah jadi kuat, bijaksana, dan seimbang, imun badan itulah yang akan menghapuskan semua akar penyakit yang sudah bersarang berakar di dalam tubuh badan kita. Apabila akar penyakit sudah dihapuskan, apabila akar penyakit sudah dihancurkan dan sarangnya dihapuskan oleh imun badan kita sendiri, maka kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Produk ini lulus KKM, halal, diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia. Produk ini juga adalah penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Saudara, kalau Anda sudah berdoa bertahun-tahun untuk lepas bebas daripada masalah kesehatan Anda, mungkin ini jawaban yang Tuhan hantar kepada Anda untuk bebas daripada masalah kesehatan Anda itu. Cepat dapatkannya, jangan bertangguh-tangguh. Rasa kurang senang hati PAS kepada Bersatu semakin jelas dan nyata, seperti mana yang diperkatakan sebelum ini. Ia terdedah luas hari ini apabila Dewan Pemuda PAS telah membentangkan usul untuk merampas kekuasaan dari Bersatu untuk mengepalai Perikatan Nasional PN. Usul itu disokong PAS kawasan Shah Alam yang menggariskan beberapa ciri kewajaran PAS memimpin PN, sambil menegaskan bahawa PAS tidak hanya menjadi penumpang kapal, tetapi harus menjadi nahkoda kapal untuk memimpin PN. Antara kewajaran itu, menurut PAS kawasan Shah Alam, PAS merupakan parti terbesar dengan 42 orang ahli parlimen, berjaya mentadbir 4 buah negeri, dan PAS juga parti yang stabil berbanding dengan parti dalam PN yang lain.
Usul itu dibahas oleh PAS Dungun yang menyokong penuh, dan selepas diundi semua perwakilan telah menyatakan persetujuan sepenuh hati. Bermakna PAS tidak menghiraukan dan mempercayai kepada Bersatu lagi untuk memimpin PN. Walaupun ada seorang perwakilan dari Johor bangun untuk memberi sedikit penjelasan, dipercayai meragui akan kebijaksanaan usul berkenan, tetapi wakil itu tidak dibenarkan pengerusi Cikgu Hussein atas alasan ia sudah diputuskan atau diundi. Apakah Bersatu bersedia menerima usul berkenan? Akhirnya wajah PAS yang sebenar terbongkar. Apakah ia tidak akan dilihat? Inilah wajah dan rupa sebenar PAS sebagai rakan yang sering mengkhianati kawan di tengah jalan. Walaupun alasan diberikan PAS itu wajar, tetapi itulah sikap ataupun pendirian PAS yang berlaku beberapa kali sebelum ini. Ia juga berlaku ketika bersama Semangat 46, bersama dengan DAP dan juga UMNO. PAS akan memusing balik atau reverse bila-bila masa tanpa mengira keadaan. Ini keberanian PAS yang sukar difahami, malahan disangsikan. Sekiranya PAS bertegas juga melaksanakan usul berkenan, ini menyebabkan Bersatu juga akan membuat perhitungan baharu, kecuali Bersatu akur dengan apa yang dihujahkan itu. Kenyataan daripada Bersatu sebagai merespon usul daripada PAS itu, kita tunggu penuh debaran. Apakah Bersatu bersedia diperbudakkan PAS ataupun parti itu akan membuat perkiraan baru? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Lihatlah, saat pertikaman berlaku di dalam Perikatan Nasional, saat perebutan kuasa sibuk berlaku dalam Perikatan Nasional, yakni siapa yang akan jadi Perdana Menteri, siapa yang jadi abang besar dalam Perikatan Nasional, siapa yang lebih banyak duit dalam Perikatan Nasional, siapa yang paling dominan dalam Perikatan Nasional, siapa yang paling banyak berkorban dalam Perikatan Nasional. Ini pula yang terjadi kepada Anwar Ibrahim. Saban hari Anwar Ibrahim dihentam, dihina. Bahkan ada juga yang berani memfitnah beliau. Bahkan Anwar Ibrahim juga baru-baru ini menerima ugutan. Sehingga pihak polis telah pun mengambil tindakan siasatan terhadap tindakan ugutan tersebut. Hari ini, dikala Perikatan Nasional sibuk bertikam lidah, bertikam kuasa, bertikam siapa paling hebat, siapa paling mantap, dan siapa yang sepatutnya mengetuai Perikatan Nasional, Anwar Ibrahim pula dapat anugerah Imam Khalifah Agung dan 2 juta ringgit telah digerakkan untuk pendekar madani. Kata orang Anwar Ibrahim tiada kualiti. Kata PAS paling teruk sekali. PAS dengan berani mengatakan mereka mempunyai sekumpulan, segorombolan, selori, sedua lori, setiga lori, seempat lori pemimpin yang sama konon kualitinya dengan Anwar Ibrahim. Tapi entahlah, dalam kalangan 3 lori pemimpin PAS yang dikatakan lebih hebat daripada Anwar itu, berapakah yang telah dianugerahkan Imam Khalifah Agung? Saudara-saudara sekalian, hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim dianugerahkan sebagai Imam Khalifah Agung Sri Tribuana Simanjakani Menjakini Gangga Chula Sakti oleh Datuk Dr. Raja Abdul Majid Raja Mat Isa, mewakili Pertubuhan Seni Silat Pusaka Gayung Malaysia. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Kami Sayang PMX. Sebelum itu, izinkan dulu saya berkongsi kepada Anda semua, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak seimbang, kita kena penyakit dan tidak sembuh daripada penyakit. Lalu,
Penyakit itu bersarang dan berakar di dalam tubuh badan kita. Apabila imun badan kita jadi kuat, bijaksana, dan seimbang, imun badan itulah yang akan menyerang penyakit bersembunyi dalam tubuh badan kita. Lalu, kita sembuh daripada penyakit tersebut. Cepat dapatkan produk hebat ini melalui nombor telepon saya yang tertera. Produk ini lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Bahkan, produk ini adalah penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Kalau Anda sudah berdoa bertahun-tahun untuk masalah kesehatan Anda, mungkin ini jawaban yang Tuhan hantar untuk Anda semua. Jangan abaikan dan jangan lengah-lengahkan. Jangan bertangguh. Dalam himpunan pendekar Madani di Bukit Mertajam hari ini, Perdana Menteri juga mengumumkan peruntukan 2 juta ringgit untuk tujuan menggerakkan kegiatan pendekar Madani bagi semua badan pertubuhan silat di negara ini. Anwar berkata, seni mempertahankan diri dapat memupuk sifat disiplin, beradab, berakhlak, dan rasa saling hormat sesama bangsa. Pesilat, orang yang kental semangatnya, orang yang disiplin, orang yang berakhlak mulia, yang benci dengan kezaliman, benci dengan penindasan, serta benci dengan buli di kalangan kita. Hebatnya orang Melayu kerana semangat dan disiplin. Mereka tahu adab, tahu akhlak, tahu hormat sesama Melayu, serta hormat pada bukan Melayu, serta tahu menjaga negara ini dengan aman, adil, dan bahagia bagi semua yang bukan menanam semangat untuk benci pada orang. Kata Anwar Ibrahim dalam program yang dihadiri lebih 10.000 pesilat di kampus Politeknik Seberang Perai PSP. Sehubungan itu, Anwar menyeru pengurusan sekolah, Institut Pengajian Tinggi serta Institut Pendidikan Guru di seluruh negara menyokong dan menghidupkan penubuhan kegiatan pendekar Madani. Ia adalah dalam usaha membolehkan institusi berkenan melahirkan lebih ramai pesilat dalam kalangan belia sekaligus mengangkat martabat dan darjat bangsa. Anwar percaya Menteri Pendidikan Fadilina Siddiq dapat membantu menggerakkan kegiatan itu ke sekolah-sekolah sebelum ia digerakkan ke IPT dan IPG bagi satu kegiatan menyatukan semangat anak muda. Yang kita sebut negara Madani dan kini pendekar Madani, kita menghidupkan semangat dan sudah berjalan, dan saya percaya Menteri Pendidikan akan gerakkan kegiatan ini. Pendekar Madani masing-masing persatuan silat tak ada masalah bagi saya, tapi adalah satu saluran utama. Kita adalah satu bangsa, satu budaya dan seni pertahankan diri ini bukan untuk bermegah, bukan untuk angkuh, bukan untuk sombong, tapi untuk melatih anak-anak bangsa kita, dan kita akan pastikan semua sekolah kita mendukung semangat pendekar Madani ini. Dan seterusnya, Politeknik di Institut Pendidikan Guru, Institut Pendidikan Tinggi, kita akan hidupkan ini sebagai suatu kegiatan yang menyatukan semangat anak-anak muda dengan satu matlamat mengangkat martabat, harkat, dan darjat bangsa ini, kata Anwar Ibrahim lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.